Tadi saya sebut Bill Gates kekayaannya 79 bilion US dollar. Tuan-tuan bayangkanlah kalau kita doakan Bill Gates ni kekayaan, apakah akan untung kita? Kita untuk doakan dia masuk Islam. Untung tak orang Islam? Untung. Tak payah doakan Bill Gates lah. Kita doakan orang paling kaya di Malaysia pun cukup dah. Siapa orang paling kaya di Malaysia? Orang paling kaya di Malaysia namanya Robert Kwok Hock Nien, bekas Raja Gula. Kekayaannya luar biasa, 14.8 bilion US dollar. Dalam dunia dia orang ke-96 terkaya di dunia. Berapa orang daripada kalangan kita pernah angkat tangan berdoa, "Ya Allah, berikanlah taufik hidayat kepada Robert Kwok Hock Nien, ya Allah." Saya ingat tak pernah. Tak pernah. Siapa orang nombor 2 paling kaya di Malaysia? Tan Sri T. Patranandam Ananda Krishnan. Berapa orang pernah doakan Ananda Krishnan? Saya ingat tak ada. Pada hari-hari tuan-tuan tengok Astro. Dia bukan tokoh Astro. Lepas tu doakanlah, "Ya Allah, berilah taufik hidayat pada dia, kerana dia aku dapat tengok Gegob Ganza." Amin, alhamdulillah. Syukurlah sikit, doakanlah taufik hidayat pada orang tu. Bila cerita pasal kaya ni, kita kena terima kenyataan rakan-rakan kita yang non-Malay, non-bumi ni, mereka memang kaya. Itu kita tak boleh napikan. Dia orang memang kaya. Di Malaysia ni, orang Cina ni ada clan. Clan ni maknanya nama keluarga. Tan Chan Chin, Kwan Guan Ho, Wee Wee Ng, Wong Kan Kim, Lim Ong Heng, Go Go Ko, Tio Tio Chu. Itu dia punya family clan. Macam kita orang Melayu, Jawa, Bugis, Banjar, Boyan, Kampar, Kerinci, Mandailing, Minangkabau, Rawa, Johor, Riau. Itu saja Melayu. Tapi Melayu tak banyak pecahan dia. Kalau Jawa, oh pecah tiga ke. Ponorogo, Banjumas, Magelan. Ono Corogok, Dato' Solo, Podo Joengo. Itu sajalah. Bugis, apa pecahan dia? Bugis, Agak Gereba, Memaning, Selawung, Bajiji, Bajeng, Muah. Apa lagi? Lebih kurang lah dalam Leligo tu. Panjang lagi sikit. Kalau Kampar, Ketunan Tok Bahaman, ni Kampar, pecahannya 10. Tapi ikut pasal tani dia hari apa. Kalau peserta ni hari Selasa, geng pembalik, lain sikit lah. Kalau saya Rabu, geng sate. Lain. Dia ikut sate, pembalik, apa lagi? Dia ada makanan-makanan dia. Jadi kalau Kampar tanya, "Kau belah pembalik ke apa mana?" Kalau pembalik, Kampar lah. Biasanya begitulah. Tapi kita tak banyak pecahan lah. Keluarga Cina paling kaya di Malaysia ni, keluarga Lim. Lim paling kaya. 12.27 bilion keseluruhan yang dimiliki oleh orang yang nama Lim. Kaya. Lepas tu, di Pahang, atas Bukit Genting tu semua Lim punya. Lim Goh Tong. Kaya betul. Kita tanah 2 ekam. Tak ada. Dia satu bukit dia punya. Punya kaya. Lim Goh Tong. Don't play-play. Kaya. Dah agak kebetulan lah pula. Yang menjaga kewangan negara bukan Lim. Lim juga. Memang kaya lah. Ha, memang kaya. Nombor 2 paling kaya di Malaysia, keluarga Lee. L-E-E. 8.6 bilion keseluruhan. Lepas tu kawan-kawan kita kalau Lee, keluarga Lee biasa kaya. Biasa kaya. Lee kaya. 8.6 bilion. Kalau dulu kita zaman menoreh di kampung, getah semua tolak satu kilang. Nama kilang tu Lee Rubber. Dia seorang je conquer. Memang kaya betul Lee. Toke Lee. Kaya betul. Mana-mana ada Lee Rubber. Kaya betul. Budak-budak WeChat mana kenal Lee Rubber ke? Getah pun tak kenal. Dia kenal getah-getah-getah tu ke? Lestik-lestik tu dia kenal. Orang nama Lee jarang tak kaya lah. Paling sempoi pun Lee Chong Wei. Main badminton. Kaya juga. Memang kaya betul lah. Sebab itu, dia orang kaya-kaya lah. Tak ada masalah. Kerja kita sekarang doakan hidayat. Ya Allah, berilah taufik hidayat kepada sepulan. Bayangkan kalau Robert Kwok kaya. Saya ingat masjid ni, surau kita ni, nak minta kipas helikopter, saya ingat 5 dia boleh bagi. Setakat 50 ribu dia senyum agak. "Kau minta apa?" dia tanya. Orang Johor, orang Johor cakap style Melayu Deli sana lah. Orang Melayu Riau. "Kau nak minta apa?" "Tak kipas." "Kipas apa?" "Kipas helikopter." "Nak helikopter?" "Tak, nak kipas dia je." "Okey. Berapa kau nak pakai?" "Kau pakai 3. 6 aku bagi." Terbang habis dengan surau-surau. Nak duit banyak lah. 14.8 bilion US dollar. Setakat 50 ribu dia senyum sajalah. Saya daripada airport KLIA, datang ke Kuala Lumpur. Lalu tah mana bawa dia Grab. Lalu Xiamen University. Ada nampak dia punya dekat Salak Tinggi. Xiamen University tu masih daripada China. Dia nak buka cawangan di Selangor. Di cawangan pertama dia di luar daripada China. Dia pergi minta bantuan dengan Robert Kwok. Robert Kwok bagi 100 juta bagi.
Padahal bukan dia tu orang Johor yang minta dengan dia orang China. Dia bagi. Sebab tu saya selalu ceramah kat mana-mana. Orang kaya-kaya ni minta tuan-tuan, la ilaha illallah. Kita bukan rasuah dia pau, apa bukan pau ni. Tulis surat elok-elok ah. Tulis surat elok-elok. Kalau surat orang minta, saya bagi tips. Kalau kita nak minta bantuan dengan orang, jangan nunjuk kita ni terror sangat. Surat jangan pakai letterhead. Pakai kertas kajang biasa je. Kalau boleh kertas jawab periksa berbulan-belang baris-baris. Kalau boleh buku matematik yang 4 segi cabut tengah, biar ada lubang stapler, tak apa. Nak menunjuk daif kita ni. Walaupun surau kita ni kelas ada, semua ada lah, ada letterheadnya, ada chalk, semua ada. Tapi sebab nak minta dengan orang ni, biar pakai kertas surat macam tu, tak apa. Tulis jangan pakai komputer, pakai pen. Pen pula biar dua warna. Jangan pakai lemi, lemi orang kenal dakwat dia, kilometriko je. Satu biru, satu hitam. Mana tulis paru biru, dua tu hitam. Nak menunjuk pen pun tak ada dakwat, punya teruk. Begitu. Eh, kalau kita pula orang hantar surat macam tu, kita rasa nak menolong. Ini minta tolong, main hantar WhatsApp gitu. Kau siapa minta? Tolonglah, saya tengah belajar di Mesir ni. Tahir tidak belajar di Mesir, tahu ngaji di mana? Tidak. Cuba hantar surat tu, kertas pun buruk-buruk. Kita insaf. Jadi try lah esok, try sekali. Mana tahu dapat kipa lekotu. Tapi doa kalau taufik hidayat. Kalau dia masuk Islam, lagi mudah urusan. Lagi mudah.